tentang isu minyak masak botol kemasan. Sekali lagi, pada bulan April ini kerajaan telah menampung subsidi sebanyak 5 juta ringgit untuk memastikan minyak paket minyak botol kemasan 5 kilo itu kekal pada harga RM30 90 sen. Jadi ini sekali lagi kerajaan tampil untuk memastikan bekalan ini juga mencukupi dan harga tidak dinaikkan, walaupun harga CPO pada bulan April tahun ini telah mencecah RM4,200 satu metrik ton. Jadi oleh kerana dia telah melepasi threshold kita RM3,800 sebenarnya, tapi dah naik 2 bulan berturut-turut. Bulan lepas pun kita tampung dengan subsidi dan bulan ini juga kita tampung dengan subsidi bagi memastikan bekalan minyak botol kemasan itu tidak naik dan rakyat boleh kekal membelinya pada harga RM30.90. Untuk minyak.